Of course kita memang anggap bahawa titah yang dikeluarkan oleh Kebuduli Yang Tuan Agong yang baharu Sultan Ibrahim adalah satu titah yang no nonsense. Beliau baginda dikenali sebagai seorang yang straightforward, yang akan cakap apa yang beliau fikir. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 86 Keluar Sekejap bersama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. KJ kat mana tu KJ? Saya di perantauan, saya di UK sekarang ni dan sekarang ni jam 12.30 malam. Ya, 12.30 malam di UK dan 8 pagi lebih kurang di Malaysia sekarang ini. Dan kita tidak mahu penonton dan pendengar setia Keluar Sekejap menunggu beberapa hari lagi untuk episod baru. Jadi kami telah buat keputusan untuk merakamkan episod secara separuh di studio dan separuh secara maya. Ya, komitmen kami kepada Keluar Sekejap tidak pernah luntur. Walaupun mungkin tenaga KJ di UK sekarang dah tengah malam mungkin sedikit rendah, tapi kita akan cuba buatkan perbincangan kita kali ini tetap bertenaga dan mempunyai impak yang tinggi. Bercakap tentang impak tinggi ni KJ, antara klip video yang tular berkenaan dengan potongan apa yang kita bincang di sofa Keluar Sekejap ni ialah berkenaan dengan komen KJ mengulas reaksi kerajaan dan PMX terhadap kemerosotan nilai mata wang ringgit. Dan komen itu telah mendapat reaksi yang pelbagai dan ramai dalam kalangan penonton Keluar Sekejap. Saya rasa tak nak kita berterusan bercakap tentang isu ringgit ni tak habis-habis kerana kita ada banyak topik yang lain, tapi mungkin sepintas lalu nak sebut juga KJ. Semenjak ulasan bukan hanya dalam Keluar Sekejap tapi pihak-pihak lain berkenaan dengan reaksi kerajaan, mungkin sekarang ni nampak ada keseriusan yang lebih berkenaan dengan cara untuk mengurus dan mengulas isu. Jadi saya nampak benda itu baik, alhamdulillah positif. Dan cuma saya nak katakan satu perkara lah, dalam keseriusan itu PMX ada keluarkan beberapa kenyataan. Satu yang saya nak ulas sedikit ialah bagaimana beliau mengatakan okey, jangan jadikan isu kelemahan ringgit ni sebagai senjata politik. Itu tak apalah, kita dah komen dan ramai yang dah ulas tentang naratif tersebut, sama ada ia senjata ataupun ia kritikan yang adil dan sebagainya. Cuma saya nak bangkitkan bahawa PMX mungkin perlu juga memaparkan keseriusan yang menyeluruh dan tidak dilihat sebagai dismisif lah tentang isu ini. Salah satu rasional yang PMX gunakan adalah perdagangan Malaysia ni ada yang menggunakan mata wang selain daripada US dollar. Sebab fenomena de-dollarization ini di mana perdagangan antara dua negara mungkin menggunakan mata wang ringgit dan juga mata wang negara yang itu. Contohnya dengan China kita menggunakan ringgit dan renminbi, contohnya dengan Indonesia kita gunakan ringgit dan rupiah. Jadi kita seolah-olah jangan bimbanglah kalau kejatuhan nilai ringgit ini tak memberi kesan sangat. Saya terpaksa cakap saya kurang bersetujulah kerana realitinya even dengan negara-negara tersebut pun majoriti perdagangan masih lagi bersama menggunakan dolar Amerika Syarikat. The majority of trade even with China, with Indonesia is still using US dollar. Jadi kejatuhan apabila kita import daripada negara-negara tersebut memang memberi kesan yang besar. Keduanya ialah what about negara-negara lain yang kita berdagang bukan hanya dengan 2-3 negara saja. Jadi kita perlu sedar hakikat tersebut. Dan sebab ketiga ialah banyak import kita, import intermediate goods ataupun barang-barang yang separa siap sebelum barang akhir dibuat di Malaysia,
sama ada untuk penggunaan domestik ataupun dieksport keluar, intermediate goods import itu tentunya banyak menggunakan US dollar. Jadi ini hanya beberapa penjelasan untuk kita ingatkan sesama kita bahawa kejatuhan nilai ringgit ini, ia ada pro dan kontra untuk setengah pihak, tetapi secara keseluruhannya jangan dilihat memperkecilkan isu inilah. Seolah-olah it's okay, jangan risau tentang ringgit ni kerana benda-benda lain semua okey. Not really, kerana ia memberi kesan yang real dan hakiki kepada kos harga barang, dan banyak pemain-pemain industri sudah pun memberikan ulasan berkenaan dengan hujah yang serupa. Ya, betul. Apa yang saya kata tu betul, bahawa perdagangan dengan negara-negara yang disebut oleh PMX pun majoriti dia masih lagi dalam USD. Kita juga ada negara ataupun rakan dagangan yang lain yang saya rasa kebanyakannya masih lagi USD, sebab de-dollarization dalam perdagangan Malaysia dan juga perdagangan antarabangsa masih lagi belum mencapai tahap yang tinggi lagi. Jadi suka tak suka kita masih lagi bergantung kepada USD. Pengimportan barang-barang yang kita perlu kebanyakannya dibuat dalam USD juga. Untuk sektor oil and gas sebagai contoh, banyak urus niaga mereka dibuat dalam USD. Bagi pelbagai sektor ekonomi sebenarnya, Syaril, mereka bahan-bahan yang digunakan dalam supply chain mereka di quote dalam USD. Dan tender-tender kerajaan pun yang telah pun dikeluarkan, kebanyakan harga tender-tender kerajaan yang menggunakan bahan import adalah pada nilai USD beberapa bulan yang lepas. Jadi ada banyak tender yang mungkin harga yang ditetapkan, ceiling harga yang ditetapkan oleh kerajaan itu sudah pun menjadi satu ceiling yang agak sukar untuk kontraktor-kontraktor menepati, oleh kerana harga itu berdasarkan kepada pertukaran nilai mata wang beberapa bulan yang lepas. So bila kita dismiss benda ni begitu sahaja, saya rasa ia tidak mencerminkan dan ia tidak reflect reality di bawah. Dan banyak peniaga-peniaga dan juga kontraktor-kontraktor yang saya ada peluang untuk bercakap dengan mereka mengatakan bahawa of course kemerosotan nilai ringgit ini memberi kesan kepada bisnes mereka. Saya tak pasti mungkin Syaril pun mendengar benda yang sama. Ya, kita setuju bahawa FDI dan juga berita FDI yang diumumkan itu adalah satu berita yang baik, dan penjelasan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri Yang Berhormat Mulia Tengku Datuk Seri Zafrul itu kita juga terima, bahawa daripada dulu pun kita menggunakan kaedah mengumumkan FDI yang telah pun dilulus, dan sebahagian besar 90% dan sebagainya akan menjadi realised ataupun akan dilaksanakan, tetapi itu mengambil masa sedikit, dan saya rasa kesan daripada FDI itu akan mengambil masa dalam 6 bulan hingga setahun untuk ianya di-realise ataupun dilaksanakan sepenuhnya. Jadi saya ambil maklum selepas kenyataan daripada beberapa pihak, termasuk daripada KS, dan juga video yang tular yang menunjukkan saya memberi teguran yang agak pedas kepada kerajaan bahawa tidak ada sense of urgency, sudah ada sedikit usaha yang lebih serius, mengambil lebih serius berkenaan dengan nilai ringgit. Dan saya tengok Datuk Rashid Ghafur, Gubernur Bank Negara pun semalam telah keluarkan kenyataan mengatakan bahawa ringgit adalah satu mata wang yang undervalued, yang sebenarnya berada di bawah paras nilai yang sepatutnya, disebabkan faktor-faktor tertentu. Dan kalau kita tengok kepada fundamental ekonomi Malaysia, sebenarnya ringgit sepatutnya berada di paras yang lebih tinggi lagi. Jadi saya melihat okey, responnya ada usaha ke arah yang terbaik, tapi masih lagi ada sedikit tendensi, kecenderungan daripada pihak kerajaan, terutamanya PMX sendiri, untuk dismiss benda ni bahawa ianya perkara yang tidak signifikan sangat, sedangkan seperti mana yang saya sebutkan, on the ground reality, ia memang memberi kesan kepada peniaga-peniaga dan juga pengguna secara tidak langsung dalam bentuk kenaikan harga import dan sebagainya.
Ya, KJ, saya rasa mungkin keadaan kejatuhan ringgit ini mungkin benda yang paling baik untuk kerajaan. Kenapa saya sebut kenyataan yang mungkin kelakar sedikit ni ialah saya rasa kemerosotan ringgit dan bagaimana ia telah dijadikan atau menjadi satu isu bualan adalah simbol dan juga ketika, the moment bulan madu kerajaan Madani ini berakhir. Dan mungkin itu yang sebenarnya diperlukan oleh kerajaan Madani. Satu ketika yang jelas di mana seluruh penyokong dan pendukung mereka sedar bahawa this is the moment where the public, orang awam, melihat bahawa sekarang kita kena perform. Kerana ada satu benda ni, ada satu isu ni yang akan jadi isu yang berlarutan sampailah ia selesai. Dan kerajaan Madani akan menanggung kos politiknya. Sebab kalau sebelum ni 2023 mungkin mereka merasakan kita masih dalam keadaan yang okey, orang tak suka Perikatan Nasional, media sosialnya penuh dan syarat dengan komen-komen yang sama ada neutral, positif kepada kerajaan Madani, kerajaan baru dan sebagainya, kerajaan perpaduan, kerajaan Tuanku Agong, all this naratif sedang bermain pada tahun itu. Sekarang ini saya rasa dah mereka nampak sendirilah bahawa dalam media sosial yang pro mereka pun tidak lagi secantik ataupun seindah mungkin hanya 5 atau 6 bulan yang lepas. So itu benda yang kalau nak spin positif lah kepada kerajaan keadaan sekarang ini. Tapi kalau saya jawab sikit kepada poin yang dibangkitkan oleh Syaril bahawa ini adalah tanda bulan madu kerajaan perpaduan, kerajaan di bawah PMX ni sudah pun tamat. Saya rasa mungkin bulan madu dari segi politik itu telah berakhir pada pilihan raya negeri tahun lepas. Dan itu dari segi politiknya lah. Tetapi dari segi dasar dan ekonominya mungkin ada kebenaran yang disebutkan oleh Syaril bahawa waktu itu mungkin sentimennya tidak sangat berkaitan dengan pengurusan ekonomi. Tetapi kali ini disebabkan persekitaran ekonomi dan of course bila kita tengok kepada jawapan yang kita baca yang dikeluarkan oleh penyokong-penyokong kerajaan, yang dikeluarkan oleh menteri-menteri, yang dikeluarkan oleh saitro kerajaan dan sebagainya, kita faham daripada mana mereka dapat asas mereka dan sebahagian besar daripada hujah mereka adalah fakta. Dari segi fundamental, dari segi pengangguran menurun, dari segi inflasi angka itu menurun. Tetapi ini berbalik kepada apa yang Syaril dan saya telah bincang beberapa kali dalam episod-episod lepas Keluar Sekejap dan juga sebenarnya yang menjadi perbincangan kalau Syaril ada dengar dan juga menonton podcast-podcast yang lain macam Rest is Politics dan sebagainya, ramai sangat yang sebut bahawa ada disconnect yang besar antara angka-angka rasmi ekonomi dan juga apa yang dirasai oleh orang di lapangan, bukan hanya di Malaysia tetapi di negara-negara lain. This is something I think that merits further discussion amongst, maybe we invite the World Bank economists again for us to have this discussion. Tetapi bila ada disconnect, bila ada jurang yang sangat besar antara realiti di bawah dan juga angka-angka yang menunjukkan bahawa things are not that bad, maka apa yang saya kata itu betul lah. Seolah-olah bulan madu nak bagi chance kepada kerajaan perpaduan ni untuk menguruskan ekonomi sudah tamat dan orang pun sudah mula rasa muak dengan alasan dan rasa fed up lah dengan alasan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Ya. Okey, so kita harap macam mana pun dia akan bertambah baik dan prestasi kerajaan juga kita harapkan akan bertambah baik. KJ, minggu ni juga adalah minggu Parlimen mula bersidang. Ya, sebelum tu Syaril, sebelum kita pergi kepada Parlimen, I know tadi kita mungkin sebut bahawa perkara-perkara ni benda-benda yang mungkin tidak memerlukan perbincangan yang panjang lebar, tapi ada beberapa isu yang mungkin sepintas lalulah kita just sentuh sedikit. Satu adalah apa yang sedang berlaku di Selangor berkenaan dengan satu lebuh raya yang agak berkontroversi. Ini adalah lebuh raya PJD Link Expressway. I assume PJD ni PJ Damansara lah.
satu lebuh raya yang akan menghubungi Petaling Jaya dan juga Damansara, di mana ada perjanjian konsesi yang telah pun ditandatangani pada tahun 2022. Namun demikian pada Julai 2023, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Amruddin Syahri pada waktu itu dalam tempoh kempen, kalau tak silap saya, untuk PRN Pilihan Raya Negeri Selangor, sebut bahawa PJD Link akan dibatalkan. Dan kenyataan itu dianggap bahawa tak pasti sama ada kenyataan itu kenyataan janji ataupun kenyataan sebenar. Tapi baru-baru ini, minggu lepas, ada penunjuk perasaan yang diadakan, seolah-olah menunjukkan bahawa mungkin projek ini dihidupkan semula. Syarul, do you know anything about this? Ya, saya rasa bila kita jemput MB Selangor untuk hadir ke Sofa Keluar Sekejap pada kempen PRN, saya ingat kita ada tanya soalan yang sama kepada beliau. Dan pada ketika itu, seingat saya, beliau mengatakan dia batal buat ketika ini, tapi dia ada caveat, iaitu kalau pemaju PJD Link ni boleh tunjukkan bahawa mereka dah siap SIA, tak silap saya, sebab dia ada Economic Impact Assessment dan juga Social Impact Assessment. SIA tu pada ketika itu ceritanya sama ada tak siap lagi ataupun tidak diluluskan. Kalau boleh diperbetulkan SIA itu, maka PJD Link ni boleh on semula. Saya ingat saya tanya dia, so boleh on lagi lah kalau dan dia basically bagi politician answer lah, iaitu maybe boleh. Dan saya KJ duduk di sekitar Damansara. Parent saya, ibu bapa saya duduk di sekitar Petaling Jaya. Saya tak tahu butiran-butiran yang lengkap, tetapi saya boleh sebut perkara ni lagi je. Saya rasa traffic jam, kesesakan lalu lintas di Selangor dan terutamanya di kawasan Petaling Jaya ni, kalau nak pergi ke arah Tropicana, nak pergi ke arah itu, memang boleh dikatakan sangat-sangat teruk. Dan kalau LDP pun memang biasanya sesak lah. Jadi saya nampak mungkin asal logik untuk diadakan PJD Link ni, sudah tentu mereka yang tidak menyokong akan katakan kenapa kita tak buat pengangkutan awam dan sebagainya. Dan kita tahu penduduk-penduduk yang saya baca, penduduk-penduduk di sekitar beberapa tempat di Petaling Jaya kurang menyokong. Tetapi mereka yang duduk di Taman Medan, mereka yang duduk mungkin di Bandar Utama, kalau tengok kenyataan MB pun, ada penyokong. Ada orang yang nak PJD Link ni. Cuma mungkin there is one area in certain parts of PJ yang disebabkan pembangunannya akan mengganggu mungkin kualiti hidup untuk beberapa tahun, mereka kurang menyokong. Jadi saya rasa cerita ni mungkin kita kena kaji lebih mendalam. Tapi nak mengatakan bahawa semua orang tak nak PJD Link ni, I'm not sure that's true lah. Saya rasa ada yang nak dan ada yang mungkin risau. Oh, dengar macam Syaril penyokong tegar PJD Link. Saya bukan kata penyokong tegar PJD Link, tapi nak balik rumah mak ayah saya tu lebih mudah lah kot. Kalau ada penyuraian trafik. Sebab PJD Link ni diwujudkan atas argumen penyuraian trafik yang teruk. Saya masih lagi ingat perbincangan ni di Jemaah Menteri, di mana saya pun telah minta supaya projek ini dikaji semula, sebab yang kita risau adalah satu kesan kepada kawasan-kawasan penduduk yang sedia ada. Yang kedua adalah of course dari segi kesan kepada persekitaran, kepada alam sekitar, noise pollution terutamanya, sebab jajaran ataupun alignment yang telah pun dicadangkan, saya tak pasti sama ada diubahkan ataupun tidak, melalui betul-betul dekat dengan kawasan perumahan yang sedia ada. Dan sebahagian ataupun laluan ini adalah laluan yang elevated, yang sudah pasti akan memberi kesan kepada penduduk. So, walaupun kita nak discuss spesifik PJD Link, belum lagi ada berita, cuma ada demonstrasi yang menunjukkan bahawa mungkin ada orang yang mendengar bahawa the residents against PJD Link have heard some intelligence yang mungkin benda ni akan hidup semula. Tetapi ini menjadi petanda kepada isu yang lebih besar lah, Syaril, iaitu antara convenience, memberi perkhidmatan dan juga kesenangan kepada orang-orang tertentu yang akan memberi kesan kepada orang-orang lain. Dan dalam hal ini saya rasa
engagement sangat penting dan penjelasan sangat penting. Saya bagi contoh yang melibatkan diri saya lah. Saya duduk di Damansara, di Bukit Damansara, dan ada satu projek yang memang telah menjadi benda yang menyusahkan penduduk di Bukit Damansara. Bukan hanya penduduk di Bukit Damansara, tapi saya percaya orang yang kerja di Bukit Damansara pun dah ambil masa lama. Orang yang kerja di Bukit Damansara, orang yang duduk di PJ nak pergi ke KL yang tak nak melalui lebuh raya persekutuan, terpaksa melalui Jalan Damansara dan sebagainya, sudah pasti terkesan dengan projek ini, yang tidak lain tidak bukan projek Pavilion Damansara. Kalau tanya kepada penduduk Bukit Damansara sama ada mereka suka ke tidak projek ni, saya rasa 10 daripada 10 akan maki projek ni lah. Dan baru-baru ni gerakan buat Pavilion Damansara dari kalangan penduduk Damansara Heights sendiri. Memang ada. Kalau tanya kepada penduduk Bukit Damansara, saya rasa sebahagian besar sama ada tak pernah pergi ataupun kurang pergi ke pavilion disebabkan ia menyusahkan kehidupan kami beberapa tahun. Dan I just want to share with Keluar Sekejap that pada bulan Disember ataupun November kalau tak silap saya, ada satu engagement session yang diadakan dengan penduduk Bukit Damansara, dan Persatuan Penduduk Bukit Damansara setiausaha baik, dia maklum pada saya akan ada this session dengan kontraktor yang terlibat. Jadi kami semua masuklah Zoom, dia bukan live, dia Zoom, dan dalam perjumpaan tersebut pertamanya monolog, ya. Kami tak dibenarkan tanya soalan secara direct dalam platform tersebut, ya, hanya boleh type saja. The voices cannot be heard. Okey, saya fahamlah, sebab itu mungkin nak menjaga kecekapan waktu dan juga mesyuarat. Tetapi akhirnya kami telah diberikan jawapan-jawapan yang tak masuk akal. Sebagai contoh, ya, saya nak bagi just an example lah, untuk example yang spesifik. Ada yang tanya, kalau kita datang daripada Kuala Lumpur dan kita ambil Jalan Damansara dan kita nak masuk ke Bukit Damansara di Jalan Johor dekat Petron tu, macam mana kita nak buat? Lepas tu, you know what the contractor could say? Said, dia kata naik ke Bangsa dulu, lepas tu buat illegal U-turn, lepas tu datang bawah semula, lepas tu naik Bukit Damansara. And then of course bila kita I've done the illegal U-turn. Yeah, but you imagine the contractor suggested for us to do illegal U-turn. Wakil daripada DBKL, sorry to say lah, sama ada tak ada ataupun ada, dan dia sangat silent, mute, tak cakap apa-apa. Dan akhirnya saya rasa ramai yang frust, dan saya sendiri type kata, kalau beginilah buatlah engagement session, town hall, kena maki pun kena maki lah, but just at least listen to us. So this is just my example of what happened, dan saya tak pasti sama ada dalam kes PJD Link ini engagement itu sentiasa dijalankan, dan of course after a while kena buat keputusan, kerajaan kena buat keputusan, ya. Kita tak boleh buat engagement sampai habis ataupun sampai bila-bila, tapi my own personal example ataupun experience, pengalaman dalam hal ini menunjukkan bahawa kadang-kadang engagement ataupun sesi libat urus ni adalah sesuatu yang melepas batuk di tangga saja. Itu pengalaman saya lah. Anyway, we will watch this. We'll watch this libat urus yang mungkin perlu dibuat oleh pihak pemaju. Ya, mungkin satu lagi isu sebelum kita break dan pergi ke Parlimen, Syaril, adalah berkenaan dengan ada dua lagi isu lah sepintas lalu. KKM, ini isu yang melibatkan Institut Jantung Negara. Saya dah tengok kenyataan daripada KKM, saya terima. Apa yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia adalah mengatakan bahawa bila pesakit, ya, yang isu dia adalah isu penjawat awam dan pesara kerajaan yang katanya discharge daripada IJN kepada hospital kerajaan, tapi apa yang Kementerian Kesihatan telah pun
menjelaskan adalah apabila mereka dalam keadaan yang dah stabil, mereka akan di-discharge daripada Institut Jantung Negara dan dihantar dan dirujuk ataupun dihantar kepada hospital-hospital kerajaan. Itu kita fahamlah sebab mungkin kos rawatan di IJN itu agak tinggi. Jadi bila dah stabil dan bila doktor rasa ataupun kardiologis dan sebagainya rasa bahawa mereka yakin bahawa pasien pun boleh dirawat di hospital kerajaan yang lain, maka mereka dihantar dan di-discharge dan dihantar untuk diletakkan di bawah care hospital kerajaan. So I think okay lah. Yeah, that answer is fine. Cuma KJ cuma nak faham sebab saya rasa ramai pendengar dan penonton keluar sekejap KJ bekas Menteri Kesihatan. Apa sebenarnya dasar kerajaan sebelum ini? Adakah IJN ni tempat di mana penjawat awam dan juga pesara kerajaan boleh pergi dan dibayar oleh KKM, iaitu dibayar oleh kerajaan, ataupun hanya untuk kes tertentu saja? No, kalau ada referral ke IJN, then we will pay for it lah. Kalau dirujuk kepada IJN, kita akan bayar lah. Dan perkara ini bukan satu perkara yang berterusan selama-lamanya lah. Hanya apabila ada kes tertentu, bila diperlukan kepakaran dalam IJN, kemudian patutnya balik ke sistem hospital kerajaan yang biasa. Sebab itu waktu saya jadi Menteri Kesihatan, dan sebenarnya projek ini memang dimulakan sebelum saya rasa kalau tak silap saya zaman Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, kita telah membina dan kita telah pada waktu zaman saya melancarkan membuka pusat kardiologi di Hospital Serdang, dan itu menjadi the National Referral Centre lah untuk kes-kes yang melibatkan pesakit jantung, dan Serdang kenal pasti sebagai hospital yang akan menjadi pusat yang memang dari segi perkhidmatan sudah pun setanding dengan IJN, tetapi untuk kita tambah lebih ramai lagi pakar, untuk kita buka blok baru, pusat baru yang zaman saya dilancarkan itu, ada cath lab, beberapa cath lab penambahan kepada apa yang sedia ada, dan kita harap dengan pelancaran dan juga selepas ini dengan penambahbaikan dari segi staffing, dari segi spesialis di Serdang itu, kita harap bahawa kebergantungan kerajaan KKM kepada IJN itu dapat dikurangkan kerana lebih ramai lagi boleh dirawat di pusat jantung di Serdang. Sebab saya rasa penting untuk kita faham konteks sepenuhnya supaya perkara ini tidak dipolitikkan sangat. Sebab gila kita tahu ada sekarang ni ada mood mempertikaikan adakah hak ataupun adakah keistimewaan untuk penjawat kerajaan juga pesara kerajaan itu akan berkurangan, dan ini mungkin menambah kepada mood muzik tersebut KJ. Sedangkan I know. Dalam hal ini saya rasa penting kita bezakan. Saya kena explain dan saya kena defend lah sebab even sejak tahun lepas dulu memang perlukan rujukan daripada hospital kerajaan ataupun klinik swasta untuk mendapat rawatan di IJN. Kalau tak kita, saya faham, tapi cuma saya nak tambah satu lah. Saya harap bahawa usaha ke arah menambah baik perkhidmatan kardiologi di Serdang dan juga di hospital-hospital kerajaan lain dapat dilaksanakan dengan cepat. Sebab apa? Perbandingan akan dibuat. Sebab saya tengok ada komen-komen yang mengatakan bahawa yes, kita dah stabil dan ahli keluarga saya discharge daripada IJN dan dihantar semula kepada hospital kerajaan, tapi dia kata servis dia lain, servis level dia lain. Of course lah, servis level dia lain. So kita harap bahawa mungkin bukan hanya di Sedang tetapi di hospital-hospital lain, servis level itu dapat ditingkatkan supaya tidak ada jurang yang terlalu besar antara Institut Jantung Negara dan juga dengan hospital-hospital kerajaan yang biasa. And untuk jelas KJ, apa yang KJ maksudkan adalah service and the experience lah, bukan kepakaran dan kemampuan. Servis, waktu menunggu, nak jumpa, the experience. Yes. Dari segi kepakaran, saya rasa macam di Serdang, the cases that they do there setanding dengan IJN. In fact, certain procedures lebih banyak yang dibuat di Serdang daripada IJN.
I guess my last point KJ is yes, experience important, kita nak benda tu, jurang itu dikecilkan. Tapi benda asasnya adalah kewangan dan pendanaan sistem kesihatan awam ni benda yang agak serius dan kita kena jimat lah mana yang patut, kerana kalau terlalu banyak kewangan digunakan untuk bayar hospital swasta termasuk IJN yang lebih kurang semi swasta lah kan. Dan bukannya diletakkan kepada sistem kesihatan awam, mungkin ada juga soal keadilan dan kesaksamaan di situ. It's just a general point, but saya rasa KJ jelaskan keseimbangan yang penting. Ya, sebab itu kertas putih yang telah pun dimulakan oleh saya dan telah pun diluluskan waktu Dr. Zaliha jadi Menteri Kesihatan, meminta, dan oleh kerana kertas putih ini telah pun diluluskan sebulat-bulatnya oleh Parlimen, kerajaan mesti buat, iaitu perbelanjaan untuk kesihatan awam, bukan perbelanjaan keseluruhan yang meliputi hospital swasta, tapi perbelanjaan kerajaan untuk kesihatan awam saja. Maknanya hospital kerajaan dan klinik public healthcare mestilah mencapai tahap 5% KDNK, sedangkan setakat ini 2018-2019 hanya 2.58% saja daripada KDNK. So the gulf is big, dan kerajaan kalau ada penjimatan dan bila ada penjimatan dan sekiranya ada pendapatan tambahan GST, sebahagian besar daripada carve out itu mestilah diberikan kepada kesihatan awam, sudah pasti. Ya. Okay, shall we take a break? Yes, very nice. Selamat kembali ke episod 86 Keluar Sekejap bersama saya Syara dan KJ di Perantauan. KJ, kita nak bercakap juga tentang satu berita tentang satu kod. Ada kod baru. Kod apa? Belum ada lagi. Kod bukan KOD, bukan KOT. Okey. Syara, sebelum kita pergi kepada KOT, saya nak membuat sedikit penjelasan lah. Mungkin ini berkaitan dengan penggunaan istilah dalam bahasa Melayu. Sebab bila kita rujuk kepada apa yang orang lelaki pakai sewaktu mereka nak pakai suit, kalau dalam bahasa Inggeris suit, S-U-I-T, lounge suit, yang pakai di atas tu apa nama dia? Cara? Jacket. It's a jacket. Tetapi penggunaan di Malaysia KOT, coat. It's not a coat. It's a damn jacket. Ya. Coat tu apa Syaril? Coat tu coating. Tak, COT tu pakaian juga. Oh ya. It's like an outerwear. It's outerwear, lebih luar daripada lebih luar daripada suit jacket. Ya, untuk macam orang macam Bobby, dia kata tolong pakai coat chief. Coat apa? The suit. I said no, it's a jacket. Anyway, okay. Selingan. Selingan dan learn something new every day. So that's a jacket that you wear. Yes, it's a jacket, not a coat. A coat is the outerwear. But now we're talking about cakap tentang KOD. KOD. Kod Etika Wartawan Malaysia. Menteri Komunikasi Yang Berhormat Fahmi Fadzil pada 20 Februari melancarkan Kod Etika Wartawan Malaysia yang baru bagi menggantikan kod yang telah digunakan sejak 35 tahun dulu. Selama 35 tahun ni ada kod kewartawanan rupanya. Yang mungkin saya tak tahu. Tapi ia diterbitkan oleh Malaysia Press Institute MPI pada tahun 89 sebelum ia menjadi rujukan utama Jabatan Penerangan bagi pengurusan kad perakuan media. Semua wartawan ni dah ada media kad. Saya dah tahu dah sikit sebab saya dah separa jadi wartawan di Indonesia kan. So saya buat media kad dan sebagainya. So I guess in Malaysia sebahagian daripada pengurusan kad itu dia ada kod ataupun ada etika kewartawanan lah. Menurut Menteri, kod etika baru ni telah dimurnikan dengan penglibatan wakil wartawan serta organisasi media, jadi ada libat urus barangkali. Justru pihak wartawan dan organisasi media perlu bertanggungjawab dalam menyebarkan maklumat yang sahih.
wartawan juga berperanan menyuburkan kemakmuran serta keharmonian yang didukung melalui nilai Malaysia Madani. KJ, ini kenyataan menteri, tapi dia mengingatkan saya macam zaman 1990-an lah. Dia ada macam government program dan government kerajaan akan bagi tahu kita sebagai rakyat, ini yang cara anda perlu hidup dan anda perlu bercakap dan anda perlu behave. KJ merasakan adakah benda ni sesuai pada tahun 2024? Skot ini telah pun mendapat reaksi yang agak negatif daripada NGO, daripada Kesatuan Wartawan Kebangsaan, daripada tokoh-tokoh wartawan yang lama yang mengatakan bahawa kod etika ini adalah, saya bacalah, pintu belakang untuk kerajaan menentukan sendiri kredibiliti serta sumber sesuatu berita. Dan mereka tuntut supaya instead of dikeluarkan kod yang baru, ditubuhkan Majlis Media Malaysia yang boleh kawal diri sendiri. Dan ini perkara yang saya dah memperjuangkan lama bersama dengan wartawan-wartawan, bahawa bila sebut tentang kewartawanan ni, biarlah ada self-regulation. Di negara-negara maju, saya sendiri tahu, di UK, di tempat yang saya berada sekarang ni, mereka tidak ada code of conduct dan sebagainya. Mereka ada the Press Complaints Commission dan mereka ada self-regulation yang telah pun ditentukan oleh pengawal-pengawal media. Kalau kita betul-betul nak menganggap media ini sebagai fourth estate ataupun satu badan yang penting untuk semak dan imbang dalam demokrasi kita, maka kita kena bagi kepercayaan kepada media untuk menentukan pengawalan diri mereka sendiri. Of course, kerajaan boleh terlibat lah, boleh ada sesi libat urus, boleh bincang dengan mereka. Tetapi pada tahun 2024 ni, bila ada berita, ada kod etika kewartawanan yang baru, agak saya rasa agak ketinggalan zaman lah, dan nampak macam, especially macam kita sebutkan tadi lah, bila bulan madu ni dah tamat dan bila ada krisis kepercayaan terhadap Fahmi Fadzil sendiri, saya rasa di antara menteri yang sangat-sangat dipertikaikan prestasi dia. Dan bila keluar apa kod etika wartawan Malaysia yang baru ini, dan berita ini disusuli pula dengan di Parlimen semalam, kalau tak silap saya, pendedahan ataupun penjelasan bahawa ada request, permintaan 4 kali ganda meningkat daripada kerajaan ataupun MCMC kepada platform-platform media tertentu seperti TikTok dan sebagainya, untuk menurunkan konten-konten yang mengandungi kandungan yang sensitif. Maka ia memberi gambaran bahawa sekarang ini kita sudah backtrack daripada sebuah kerajaan yang di dalam kerajaan tersebut ada parti-parti yang dulu memperjuangkan kebebasan bersuara dan kebebasan media, dan seolah-olah sekarang ni sudah ada persekitaran satu kerajaan yang nak kontrol media, yang nak kontrol kebebasan bersuara. Of course, bila kita rujuk kepada hate speech, Syaril, saya rasa Syaril dan saya tidak berkompromi tentang benda ni. Tetapi sejauh manakah contohnya peningkatan request daripada MCMC kepada TikTok dan platform teknologi untuk menurunkan kandungan tertentu? Adakah semua itu kandungan yang menyentuh tentang hate speech, 3R sebagai contoh? Ataupun adakah dalam itu ada kandungan yang merupakan fair criticism? Saya tengok macam disebut oleh beberapa ahli parlimen pembangkang. Ada satu video yang kalau tak silap saya dikeluarkan oleh Razi Jidin, ahli parlimen Putrajaya, bila dia sampai ke satu tahap virality, beberapa juta yang telah menonton video TikTok tersebut, maka video TikTok itu pun diturunkan. Jadi di manakah 3R, di manakah hate speech dalam video tersebut? So minta maaf Syaril, saya kaitkan dua isu tadi. Yang isu pertama adalah kod etika kewartawanan, yang kedua adalah pendedahan daripada Kementerian Komunikasi berkenaan dengan request untuk menurunkan kandungan. Tapi ia berkait sebab sekarang ni seolah-olah ada persekitaran yang menunjukkan bahawa tolerance kepada kebebasan bersuara dan kebebasan media itu semakin terhakis. Dan cuma saya nak add lah, terima kasih kepada kerajaan kerana masih lagi tak sentuh keluar sekejap. Ya. Terima kasih kerajaan kerana tidak mengganggu keluar sekejap punya konten setakat ini. Mungkin disebabkan kita
pada pandangan saya lah, mungkin kita bukan orang yang paling objektif. Saya rasa kita seimbang dalam komentar kita, dalam ulasan kita. Kita tidak boleh, saya yakin siapa yang adil tak boleh mengatakan kita adalah pro kepada mana-mana pihak. Nak kata kita spokesperson jurucakap bagi Perikatan Nasional, anybody who serious will know that is not true. Kita banyak kali juga menegur dan juga memberi komen yang tidak disukai oleh kawan-kawan kita dalam PN, tapi itu pandangan kita. Dan pada masa yang sama, ada banyak kali kita puji kerajaan apabila kita rasa benda itu baik. Tapi pada masa yang sama, ada jugalah keadaan yang kita tidak setuju, kita akan komen. Tapi mengulas apa yang KJ katakan tentang kod etika kewartawan ini, saya sependapat, iaitu keadaan ini bunyi macam tak berapa sesuai dengan zaman sekarang. Jangan disalah tafsir seolah-olah kita menyokong berita palsu ataupun berita yang 3R yang kita dah banyak kali kata kita tak suka dan kita tak sokong perkara itu. Tapi saya dah sebut 2-3 kali soal mood music lah, persekitaran macam KJ katakan. Apa feeling, apa perasaan berkenaan dengan keadaan sekarang, dan antara perasaannya, daripada banyak perasaan yang kurang sedap, antara perasaan yang kurang sedap ni adalah keadaan di mana kita macam bila nak komen, nak ulas sesuatu, kita tahu bahawa ada Big Brother watching. Kita rasa macam ada Big Brother watching, dan kalau silap kata ataupun bercakap benda yang tak berapa indah, tak berapa cantik, maka akan ada kritikan dan ada tindakan yang keras yang boleh dibuat lah. Dan dia tidak dibantu apabila kita ingat menteri yang sama pernah bercakap dalam satu live, iaitu kalau salah cakap atau something, akan ada kereta polis, patrol car yang akan datang depan rumah. So mungkin itu dilihat sebagai jenaka, tapi ia menambah kepada persekitaran yang mungkin, to be fair, beliau sendiri tak intend to do. I don't know, tapi itulah perasaan dan persekitaran yang dirasakan oleh sesiapa yang berada dalam zon media ataupun memberi ulasan, sama ada formal ataupun yang semi formal macam kami ni dalam podcast. Ya, dan saya rasa Kementerian Komunikasi, daripada mereka meluangkan masa dengan isu macam kod etika kewartawanan ni, yang sudah pasti akan mengundang kritikan dan juga suara-suara yang negatif daripada pengamal berita, daripada NGO dan sebagainya. Mungkin mereka kena fokus kepada antara kelemahan utama kerajaan pada waktu ini, iaitu strategic communication. Bukan semua benda yang saya rasa boleh disalahkan kepada komunikasi. Ada beberapa benda yang menjadi fundamental issue yang menjadi masalah kepada decision making, policy, competence dan sebagainya. Tetapi saya rasa at least 40% kelemahan kerajaan hari ini adalah dari segi komunikasi, dan itu sekarang ini adalah tugas hakiki Kementerian Komunikasi selepas dikecilkan susulan daripada rombakan Jemaah Menteri pada bulan Disember yang lepas, dan JCOM, segala-gala alat ataupun apparatus penerangan pun sudah berada di bawah Kementerian Komunikasi. So focus on that daripada mengundang masalah dengan mengumumkan satu kod etika yang sangat-sangat kontroversial, ya. Tetapi in his defense, saya tak banyak mempertahankan beliau, tapi in his defense, Fahmi Fadzil, dan untuk beliau tidak dilihat sebagai sepenuhnya satu watak tragis dalam kerajaan perpaduan ini, saya nak sebut bahawa memang disebut oleh Fahmi bahawa Majlis Media Malaysia yang telah pun diusulkan dan mungkin telah pun diberi dan akan diberikan tanggungjawab untuk mengawal selia self-regulation pihak press ataupun media, saya difahamkan bahawa satu akta akan dibentangkan di Parlimen pada Jun tahun ini. So kita tengoklah sama ada they go through with that plan, ya. Jadi kandungan akta tu akan lebih memberikan kebebasan untuk self-regulate lah. Or majlis media dia diumumkan, tetapi ia masih lagi dikawal selia oleh kerajaan. So kita kena tengok detail dia. Okay. Last point on this, KJ, just to complete the discussion, sebab saya boleh anticipate, saya dah boleh agak kritikan yang akan datang apabila mereka mendengar ataupun pihak-pihak tertentu mendengar komen ni adalah zaman BN dulu, zaman KJ dan Syaril ada dalam UMNO dulu pun ada tindakan-tindakan yang dibuat kepada mereka yang bercakap benda yang tidak manis ataupun dilihat menegur kerajaan. So saya rasa kita kena address benda tu as something that mungkin masing-masing kita, saya dan KJ juga
sedarlah bahawa dalam journey dan perjalanan kita dalam politik Malaysia ni, saya boleh katakan at least it feels like there is progress lah. Ada progress dari segi kebebasan media yang mungkin tidak sempurna. Even waktu saya mula masuk dalam politik pun masih lagi ada tindakan-tindakan dan juga perkara-perkara yang saya tidak menyokong sangat dari segi kuasa kerajaan untuk kontrol media dan sebagainya. Saya nampak ada improvement zaman Pak Lah, zaman Datuk Seri Najib Penggar pertama. Kemudian bila kes 1MDB menjadi isu yang besar, kita ingat tindakan untuk menghalang publication The Edge, penterbitan The Edge, dan adalah tindakan-tindakan pada ketika itu. Jadi benda ni dia naik turun lah. So to be fair to Kerajaan Madani, ini mungkin ada persekitaran yang tak berapa cantik, tapi hopefully dengan masa over time ia akan improve overall. Okay Syaril, mungkin kita nak pergi ke Parlimen pula. Ya, baru satu hari Parlimen telah bersidang dan mungkin kita nak bincang titah Kebawah Tuanku Agong. Kali pertama kita mendengar Tuanku dalam Dewan Rakyat dan menonton kenyataan beliau, kenyataan baginda, kenyataan Tuanku. Apa pandangan KJ tentang ucapan itu, titah itu, dan juga respon yang mungkin kita nak bincang selepas ini? Of course, kita memang anggap bahawa titah yang dikeluarkan oleh Kebawah Yang Tuan Agong yang baharu, Sultan Ibrahim, adalah satu titah yang no nonsense. Beliau baginda dikenali sebagai seorang yang straightforward, yang akan cakap apa yang beliau fikir. Biasa dia ucapan ataupun titah perasmian Parlimen ini ataupun speech from the throne adalah ucapan yang dibuat oleh kerajaan semasa dan dipersembahkan kepada Istana Negara. Tapi saya kena sebut bahawa sejak kebelakangan ini, bukan bermula dengan Sultan Ibrahim, tetapi beberapa tahun yang lepas, mungkin ini terkait dengan apa yang kami di Keluar Sekejap pun telah bincang banyak kali dalam episod-episod sebelum, apabila kuasa politik itu tidak lagi jelas dari segi satu parti politik yang mempunyai majoriti yang besar dan ada banyak kebergantungan kepada institusi monarki ataupun institusi raja untuk pembentukan kerajaan dalam keadaan hang parlimen ataupun dalam keadaan di mana kerajaan hilang majoriti 2/3 dan sebagainya. Maka saya nampak sejak kebelakangan ini ada usaha daripada Istana Negara untuk insert ataupun untuk edit speech from the throne ini yang saya tidak melihat sebelum-sebelum inilah. Sebelum-sebelum ini mungkin dipendekkan ataupun ada sedikit dari segi editorial style, tetapi tidaklah perkara yang lebih substantif. Tapi saya nampak lebih substantif sekarang ni, penambahan ataupun editing yang lebih substantif yang telah pun dibuat. Saya tak pasti, ini spekulasi saya berkenaan dengan titah kali ini, tapi apa yang saya tahu sebelum-sebelum ini, waktu saya ada dalam Jemaah Menteri dan sebagainya, ada beberapa penambahan yang telah pun dibuat yang sebenarnya tak datang daripada kerajaan, tapi stres ataupun ayat-ayat yang dikarang oleh Istana Negara sendiri yang mencerminkan pandangan pribadi ataupun pandangan daripada Yang di-Pertuan Agong dan bukannya speech from the throne yang telah pun ditulis oleh kerajaan semasa. Dan kali ini saya rasa itu telah pun menjadi kes pada kali ini juga. Disebabkan kalau kita tengok dari segi titah Yang di-Pertuan Agong kali ini, saya rasa kerajaan semasa tidak akan tulis draft tersebut macam apa yang kita dengar lah. Yang di-Pertuan Agong kata perbelanjaan saya akan vet supaya pastikan bahawa perbelanjaan ini dilaksanakan secara berhemah. Kerajaan akan komit kepada fiscal discipline ataupun disiplin perbelanjaan dan sebagainya. Saya rasa itu stres yang telah pun ditambah oleh Kebawah sendiri. Tak ada kerajaan yang akan dengan rela hati. Ya. Dan Mantau. Ada yang risau yang mengatakan bahawa ini mungkin overstep
tugas ke bawah duli, ya, sebab tugas perbelanjaan dan sebagainya adalah tugas eksekutif dengan legislatif. Eksekutif yang mencadangkan, dan contohnya dari segi perbelanjaan, belanjawan negara dan sebagainya mestilah dibawa dari segi rang undang-undang, dalam bentuk rang undang-undang, dalam parlimen, dalam Dewan Rakyat dan sebagainya. Tetapi ini adalah reminder bahawa walaupun itu dibuat oleh kerajaan mengikut perlembagaan, tetapi tidak salah untuk ke bawah duli cek, okey, betul ke Perdana Menteri kita perlukan ini, atau panggil menteri, betul ke belanjaan ini boleh dijustifikasikan dalam keadaan rakyat masih lagi menghadapi masalah kos sara hidup dan sebagainya. Itu saya rasa yang dimaksudkan oleh ke bawah duli, bukan ke bawah duli yang akan approve bajet. No. Saya rasa ke bawah duli dia faham sangat tentang proses perlembagaan kita, tapi dia akan keep an eye on what is happening, dan dia akan minta penjelasan daripada PM, daripada Jemaah Menteri berkenaan dengan perbelanjaan. Saya rasa itu tidak menjadi masalah, dan itu mungkin benda yang bagus. Tapi yang menarik juga adalah bahawa Paduli yang Tuan Agong kata bahawa dia tidak akan layan apa saja usaha untuk menjatuhkan kerajaan. Itu pun saya rasa dalam konteks kalau sekiranya itu adalah satu langkah yang tidak wajar. Tetapi dalam keadaan di mana constitutionally kerajaan itu sudah pun tidak ada sokongan, maknanya ada sebahagian besar daripada ahli parlimen yang telah mengusulkan di parlimen bahawa mereka tidak lagi menyokong kerajaan, then of course yang Tuan Agong mestilah mengikut apa yang pun dibuktikan di parlimen bahawa Perdana Menteri tidak lagi ada sokongan. Saya rasa itu bukan komen dari segi tidak akan ada yang ke bawah duli tidak akan layan langsung sekiranya proses perlembagaan itu mengikut undang-undang, tetapi beliau tidak akan layan sebarang konspirasi, langkah dan sebagainya untuk menjatuhkan kerajaan yang sedia ada. That's my take, Sarah. Ya, saya rasa take dan penjelasan KJ itu yang perlu didengar oleh semua, kerana KJ menyentuh soal pandangan peribadi ataupun komen peribadi dari istana, daripada tuanku yang masuk dalam titah. Dan beberapa ahli parlimen telah pun keluarkan kenyataan respon bahawa kenyataan akhir yang KJ ulas tadi, iaitu kalau nak berpolitik tunggu PRU 16, lebih kurang begitulah titah tuanku, dan ditafsirkan oleh sebahagian bahawa takkan mampu lagi mana-mana kerajaan tumbang antara pilihan raya, di antara dua pilihan raya, sedangkan perlembagaan mengizinkan perkara itu berlaku. Andai kata macam kita semua tahulah, macam KJ dah jelaskan, kalau ahli parlimen majoriti dah tak menyokong seseorang Perdana Menteri, maka tidak boleh jadilah kerajaan lagi kan. Dan perkara ini telah mengundang beberapa reaksi, termasuk daripada ahli parlimen Pasir Gudang, Yang Berhormat Hassan Karim, yang bukan mempertikaikan tapi menjelaskan bahawa dalam perlembagaan memang diizinkan perkara yang kita jelaskan tadi. Dan saya setuju apa yang KJ katakan bahawa tuanku sudah tentu tahu tentang realiti ini. Tapi apa yang baginda maksudkan, apa yang tuanku maksudkan, disebabkan persekitaran yang selama 2 tahun ini pun, setahun setengah ini pun sentiasa ada spekulasi bahawa PMX akan tumbang, kerajaan tidak ada lagi majoriti. Sedangkan benda tu tak berlaku pun. Mungkin itu yang dalam persekitaran itulah yang tuanku nak tegaskan, jangan buang masa dengan spekulasi-spekulasi sebegini. Saya tak akan layan andai kata benda ni hanya berterusan begini. Tapi kalau ada dalam keadaan yang tertentu, then different story lah. Tapi dalam keadaan sekarang saya rasa tak relevan pun untuk kita nak entertain isu pertukaran kerajaan, kerana benda tu tak ada. Yang ada hanya ura-ura, dan ura-ura ini tidak membantu. Syaril, sebut tentang parlimen ini, selain daripada titah ke bawah duli yang mana saya rasa kita dah bincang agak panjang lebar berkenaan dengan saranan dan juga saya rasa kesedaran tuanku tentang proses perlembagaan dan peranan beliau yang menghormati proses tersebut. Ada 2 perkara lagi. Satu adalah berita yang saya rasa agak sedikit negatif berkenaan dengan tindakan pembangkang keluar daripada Dewan.
kalau kita tengok kepada peraturan mesyuarat selepas titah yang di Pertuan Agong, akan ada perbahasan, akan ada ucapan menyokong titah yang di Pertuan Agong, uh, usul menyokong dan perbahasan bermula. Tetapi kali ini kalau tak silap saya, speaker telah membenarkan dan mengizinkan satu usul yang dibuat oleh Perdana Menteri, usul Perdana Menteri untuk merakamkan ucapan tahniah kepada Yang di-Pertuan Agong yang baru dan ucapan penghargaan mengginu kasih kepada Yang di-Pertuan Agong yang lepas, iaitu Sultan Abdullah. Dan kalau tak silap saya, pembangkang telah pun bantah dari segi teknikal yang menyatakan bahawa ini ucapan politik yang akan disampaikan oleh Perdana Menteri. Oleh demikian tidak mengikuti aturan urusan mesyuarat yang biasa selepas satu titah pembukaan parlimen, perasmian parlimen, maka mereka keluar ramai-ramai. Saya rasa dalam kes ini, ya memang betul, ia agak unusual sebab selepas titah perasmian parlimen itu terus kepada ucapan terima kasih dan juga perbahasan kepada ucapan terima kasih yang biasanya akan dibawa oleh seorang ahli backbencher kerajaan. Tetapi pertukaran agung ni berlaku 5 tahun sekali. Dan saya rasa tak salah kalau speaker membenarkan. Dan saya bagi contoh ya, cara pembangkang mungkin tak ingat benda ni. Selepas Tun Dr. Mahathir meletak jawatan pada tahun 2003 dan Pak Lah angkat sumpah sebagai Perdana Menteri, saya rasa the first working day selepas dia angkat sumpah itu, beliau telah pun minta speaker, kebenaran daripada speaker untuk pergi ke parlimen dan membawa usul atas nama Perdana Menteri, Kepala Batas pada waktu itu Pak Lah Kepala Batas, atas nama Kepala Batas Perdana Menteri, untuk mengucapkan terima kasih kepada Tun Dr. Mahathir yang telah pun bersara selepas 20 lebih tahun sebagai Perdana Menteri. Dan itu luar daripada aturan mesyuarat, ya. Pak Lah telah minta satu usul yang boleh dipertimbangkan oleh speaker dan speaker telah benarkan. So dalam keadaan tertentu, terutamanya dalam kes pertukaran agung, persaraan seorang Perdana Menteri selepas tempoh yang agak lama, pernah pun berlaku. Dan saya rasa, dan bila kita tengok kepada ucapan Datuk Seri Hamzah, Ketua Pembangkang pun, ada banyak poin yang telah pun disampaikan dan telah pun landed poin-poin tersebut. Tapi malangnya, poin-poin yang dibangkitkan oleh pembangkang itu dicemari dan overtaken by tindakan keluar daripada parlimen. So mungkin dari segi taktik dia kena fikirlah 2-3 kali pembangkang ni, sebab dah ada banyak poin yang boleh jadi bahan dalam TikTok, yang boleh dijadikan sebagai video pendek dalam TikTok untuk influence dia punya penyokong dan juga fansitters. Tak perlu ada tindakan yang boleh jadikan isu. So sekarang ni kalau saya backbencher kerajaan, dan saya tengok memang backbencher kerajaan telah pun buat, mereka start kata ini tindakan yang menghina institusi raja, tak hormat kepada Yang di-Pertuan Agong dan sebagainya. So yalah, tables are turned now for 3R. Ya, tu edisi ke-25 nasihat KJ kepada Perikatan Nasional. Banyak kali dah. Tapi KJ punya pandangan, ada tak kesesuaian sebenarnya untuk pembangkang keluar dewan? Bukan pembangkang ni sajalah. Ada time ke? Ada keperluan ke? Atau of course. Benda ni dah jadi macam bahagian daripada sirkus. Sebab saya rasa di kalangan rakyat di luar sana, mereka tidak sangat gemar melihat antics begini. Tapi KJ sebagai bekas ahli parlimen mungkin pernah terbabit dalam. Tapi saya ingat ada sekali waktu KJ mula-mula jadi pembangkang selepas 2018, KJ antara ahli parlimen, satu-satunya ahli parlimen BN yang tidak keluar dewan. Pada ketika di mana UMNO dan PAS, waktu BN dan PAS semua keluar dewan, KJ stayed in the hall. Ada pertikaian, kalau tak silap, pelantikan timbalan speaker. Saya pun tak ingat lagi apa yang menjadi pertikaian tersebut. Benda-benda teknikal lah yang bukan substantif.
dan diminta supaya kita semua keluar, dan saya rasa waste of time sebab hari kejadian tersebut adalah hari kita semua mengangkat sumpah. Belum lagi angkat sumpah ni dah keluar parlimen. So to me ridiculous lah, kita belum lagi angkat sumpah sebagai ahli parlimen, kau dah keluar daripada parlimen atas sebab teknikal. Kalau keluar parlimen ni biarlah benda yang substantif, biarlah atas bantahan. But that's the point kerja. Apa contoh benda substantif that it makes it berbaloi untuk nak buat antics sebegini? Okey, katalah ada satu dasar yang sangat-sangat zalim yang tidak dilayan langsung bantahan daripada pembangkang, ataupun katalah ada layanan yang teruk daripada kerajaan ataupun daripada speaker sendiri terhadap salah seorang ahli parlimen, sama ada daripada kerajaan ataupun daripada pembangkang. I think if it's unwarranted decision against the ahli parlimen yang sangat tidak adil, yang unjust, saya rasa okey lah. Tetapi kalau dari segi teknikal, aturan urusan mesyuarat, nak selitkan ucapan Perdana Menteri, nak ucapkan terima kasih kepada Yang di-Pertuan Agong dan sebagainya, oleh kerana benda tu adalah satu yang luar daripada aturan urusan mesyuarat yang biasa, saya rasa benda tu remeh lah. Okey, saya rasa kalau benda ni nak berlaku, dia perlu digunakan ataupun berlaku jarang-jarang lah. Kalau dia selalu sangat berlaku, dia dah tak ada meaning, dia dah tak ada erti. Contoh kalau rang undang-undang yang zalim, dan kita tahu bahawa setelah perbahasan dia tak layan cadangan daripada pembangkang pun tahu bila nak undi rang undang-undang itu akan diluluskan sebab they don't have the numbers, that's why they are opposition, and then to register the protest, dia kata no point, kita akan kalah pun sebab kita tak cukup bilangan. Dan undang-undang ni memang zalim ataupun memang undang-undang yang tidak adil kepada rakyat, and they walk out. Okay, that's a show of protest, fine. Tetapi dalam isu teknikal ni saya rasa satu message yang sangat tak berapa profesional lah. Okay. Ya. KJ, kalau tak ada benda lagi, maybe one quick issue mungkin sebelum Q&A. Demonstrasi manja tu. Ya, saya cakap pasal demonstrasi manja, bersih. Reformasi 100%. Ya. Itu hashtag yang saya nampak. Manja disebabkan tak meriah. Tak meriah disebabkan tak ramai. Saya cuma nak komen tentang title ataupun topik demonstrasi itu. Kalau betul reformasi 100%, bagi saya topik tu sendiri pun sudah memberikan gambaran bahawa kita nak 100%. Apa you all bagi ni hanya 70% ataupun 60%. Jadi cara naratif itu pun tidak sangat-sangat menyengat lah. Dia tidak membawa kepada perasaan untuk turun ke jalanan. Tapi saya tak terkejut lah sebab saya rasa mood untuk buat demonstrasi berkenaan dengan reformasi seperti yang dibawa oleh Bersih, kerana Bersih ni pun entiti yang selama ini dilihat mesra kepada Pakatan Harapan. Jadi masih lagi sukar untuk melihat keadaan di mana entiti sama boleh membawa kepada ataupun menjadi barisan depan terhadap apa-apa kemarahan berkenaan dengan kerajaan hari ini. Ya, dan saya ada baca satu analisa yang mengatakan bahawa mungkin sebelum ini Bersih, walaupun Bersih ini mula dengan tuntutan untuk pilihan raya yang adil dan bersih, tetapi yang mendapat crowd yang paling ramai adalah berkenaan dengan demonstrasi terhadap Datuk Seri Najib waktu 1MDB. Jadi ada yang kata isu penyelewengan ni lagi emotif daripada isu institutional reform ataupun reformasi institusi yang mungkin tidak membakar kemarahan seperti mana isu rasuah dan penyelewengan. Itu satu. Yang kedua, PAS of course yang menjadi sebahagian besar daripada tukang mobilisasi tidak buat apa-apa kali ini. Dan yang ketiga yang saya sebutkan tadilah, ini semua buddies PH. Sebab tu saya kata demonstrasi manja, sebab dia kawan-kawan dalam kerajaan, so dia jentik sikit je. dia tak adalah full swing kan, sebab akhirnya dia akan sokong PH juga akhirnya. These people, so at the end of the day just nak cukupkan syarat lah, kata Bersih masih lagi wujud lah. Okay. Ya. Mungkin kita masa pun dah lanjut di perantauan KJ. Mungkin kita nak ambil masa sedikit jawab beberapa soalan daripada penonton dan pendengar. Boleh.
Mungkin saya mulakan dahulu. Benda yang berat sikit, MS Fahmi. Banyak polisi ke untuk Malaysia nak buat nuclear power plant? Kat Bangi ada pusat nuklear. Saya tahu KJ adalah pendukung dan penyokong tenaga nuklear sebagai satu konsep untuk Malaysia. Jadi soalan dia, is there, I guess, banyak polisi ke ataupun ada polisi, ada perancangan ke untuk Malaysia buat tenaga nuklear? Of course, ini memerlukan keputusan dasar dan dari segi pelesenan ni mestilah dikeluarkan oleh Atomic Energy Licensing Board yang berada di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, AELB. Dan untuk AELB memberi sebarang kebenaran untuk diadakan apa-apa fasiliti atau kemudahan yang bakal mengeluarkan radioaktiviti, dia memerlukan kajian yang sangat mendalam dari segi keselamatan, dari segi kestabilan, dari segi teknologinya, dari segi kepakarannya, dari segi sama ada ia akan memberi kesan bukan hanya kepada alam sekitar, kepada sosial, kepada manusia, dari segi sisa radioaktif, apa yang akan dibuat oleh terhadap sisa radioaktif tersebut, macam mana dibuang atau macam mana disimpan, sama ditanam ataupun dihantar ke tempat lain dan sebagainya. So ia memerlukan satu keputusan regulatory yang sangat-sangat serius, ya. Tetapi bukanlah satu perkara yang mustahil. Kita memang ada segala peraturan untuk memberi kebenaran kepada apa-apa kemudahan yang mengeluarkan radioaktiviti. Sebab loji nuklear bukan satu-satunya kemudahan yang akan keluarkan radioaktiviti. Kita ada kilang-kilang macam Lynas, rare earth, kemudahan rare earth dan sebagainya yang ada juga kesan radioaktiviti yang dikawal selia di bawah AELB ataupun Atomic Energy Licensing Board di bawah MOSTI. Dan saya rasa sudah pasti Loji Triga Puspati yang menjadi research nuclear reactor yang ada di Bangi itu pun dah berpuluhan tahun masih lagi dikawal selia oleh Atomic Energy Licensing Board. Jadi kita dah ada kerangka. Cuma sama ada kita ada iltizam politik lah untuk consider nuclear power, ya, seperti mana yang saya sebutkan tadi, dari segi keselamatan, dari segi sisa, dari segi penerimaan rakyat, dari segi economics of it, ya. Dia bukan hanya soal keselamatan, dia juga dari segi feasibility, sama ada sekarang ni capex yang diperlukan untuk membina sebuah loji nuklear. Capex ni capital expenditure, perbelanjaan untuk membina sebuah loji nuklear selalunya lebih tinggi daripada loji-loji lain, tetapi dari segi long term, kalau kita tengok dari segi lifespan expenditure, dia akan menurun sebab cost of producing the nuclear energy once the capex is done is cost effective. So ini semua perkara yang perlu dikaji. Dia bukan hanya soal dasar, dia bukan hanya soal undang-undang dan peraturan dan pelesenan, tetapi dia juga berkait dengan keselamatan, dengan waste management, penerimaan rakyat sendiri dan juga the economics of the power plant, nuclear power plant. I hope that was comprehensive. Yeah. Just a quick one for me, KJ, ialah saya mula membaca sedikit komen-komen daripada mereka yang lebih pakar berkenaan dengan net zero ni, pergerakan dunia untuk pergi kepada keadaan di mana kita pengeluaran karbon kita neutral, dan ramai pakar yang mengatakan amat-amat sukar membayangkan senario di mana nuklear tidak terbabit dalam perjalanan itulah. Maknanya kalau kita hanya nak menggunakan solar, wind, whatever other renewable energy sources, it's very difficult to imagine getting to that point without nuclear being part of the mix, part of the sebahagian daripada jawapannya. Sama ada Malaysia akan terbabit atau tidak dalam jawapan nuklear itu masa akan menentukan lah. Dalam perkembangan nuklear ni ramai yang mengikuti perkembangan modular nuclear plant. So ini adalah perkembangan yang baru. Dulu loji-loji nuklear ni besar. So modular ni loji yang lebih kecil, yang lebih berskala kecil, yang mungkin tidak melibatkan begitu besar capital expenditure. So ramai yang sedang mengikuti beberapa negara yang cuba dengan loji-loji nuklear modular mini yang baru ni, dan kita tengok perkembangan. Ada some successes but ada some failures as well so far, dan kita boleh tengok daripada itu sama ada
logi modular ini adalah the way forward yang mungkin lebih cost effective dan tidak melibatkan satu pelaburan dan juga satu infrastruktur yang terlalu besar to start off with. Yeah, I guess nuclear ni dia it's one of those things yang mana the cost of failure tu is catastrophic. Of course. Jadi walaupun mungkin chances dia hanya kurang daripada 1% ataupun kurang daripada 0.005% pun, it's too big of a risk for some people. I mean, as long as there's a Chernobyl, as long as there's a Fukushima, as long as there's a 3 Mile Island in the history of nuclear technology, that cost of failure in people's mind, however new the technology is, however safe you say it is, saya faham, walaupun sebagai seorang yang quite open-minded towards nuclear. In fact, on some days I'm pro-nuclear. On some days, I understand basically psychology, that cost of failure is very high. Yeah. Another serious one daripada Cik Radi. Apakah kenaikan SST dari 6% kepada 8% boleh membantu rakyat dan ekonomi negara? Saya rasa mungkin saya nak ambil dari sudut lain KJ, tapi bukan soal boleh bantu ke tak bantu tu kita nak cerita panjang lebar dan dia bergantung pada banyak keadaan. Kenaikan daripada 6 ke 8% ini, service tax ini. Tapi saya nak komen satu perkara yang saya baca daripada akhbar, bahawa ada perluasan skop cukai perkhidmatan ini, tambahan daripada 6 ke 8% ini, yang dimasukkan secara agak last minute lah oleh pihak kerajaan, yang sekarang ini membabitkan kerja-kerja maintenance, kerja-kerja baik pulih repair, M&R jobs, maintenance and repair jobs di bawah skop cukai perkhidmatan yang tambahannya datang pada hujung bulan Februari, hendak dikuatkuasakan pada 1 Mac, tak silap saya. Jadi cerita dia lebih kepada bukan sama ada you nak naik tak naik, tapi kalau boleh jangan buat kejutan lah, jangan buat surprise in any taxation scope increase. Ya, saya rasa begitu. Adakah ia akan membantu rakyat? Jawapannya mudah. Kalau sekiranya kenaikan SST ini akan meningkatkan pendapatan kerajaan, dan pendapatan kerajaan penambahan itu akan dipulangkan kepada rakyat sama ada dalam bentuk perkhidmatan kerajaan, kesihatan, pendidikan, infrastruktur, kemudahan asas, ataupun dalam bentuk pemberian terus seperti sumbangan tunai rahmah dan sebagainya. I guess the answer is yes. Benda ni semua ialah dia ada give and take, ya. Kerajaan give dari segi taxation, kalau dan kerajaan ambil take, dan kalau kerajaan pulangkan balik dalam bentuk perkhidmatan yang terbaik, maka saya rasa okeylah. Tetapi apa yang rakyat tak suka adalah apabila cukai itu naik tapi perkhidmatan kerajaan itu tak ada penambahan, tak ada improvement. Dan dia nampak ada ketirisan, penyelewengan, pembaziran dan sebagainya. That's the crux of, I think, government expenditure, really. Yeah. Any other question KJ yang you see? Oh, saya pun ada. Saya di perantauan, saya tak baca. Saya ada. Dalam WhatsApp group. Dalam WhatsApp. Okay. Mungkin 1-2 lagi, Syaril. Saya pun dah. We'll think. Something a bit lighter. Something lighter. Saya ada satu ni. Zul Halmi Pungut. Ni mungkin sebab ramai yang dah tahu Syaril, mak Syaril adalah berbangsa Cina. Syaril boleh speak Mandarin ke? 我会讲华语一点点. So saya boleh cakap Mandarin sikit je lah. But sounds good though. Sounds good. Oh, thank you. Tian, all that. Yeah. Nice. All of that. Saya telah menggunakan sehabis baik ayat-ayat 2-3 ayat Mandarin yang saya ingat tu sewaktu berkempen pilihan raya. Dan walaupun menyumbang kepada undi bukan Melayu ataupun undi Cina yang sekitar 15%, iaitu lebih tinggi daripada Purata Nasional, tapi tak berjaya lah, tak cukup untuk pass the line. But yes, saya belajar ataupun saya boleh cakap sikit. Some great questions which mungkin kita boleh ambil pada
episod yang Sesi akan lah. datang. Quite heavy. Yeah. Banyak soalan yang dia bukan soalan yang frivolous round ni. Yeah, very heavy stuff this week, which at almost 1:30 in the morning here in the UK, it's a bit tough for me to go through. Mungkin the last one lah, Syaril. Ada soalan daripada Bernard Sundram. KS, are you making a difference? Maybe you take this and wrap things up. Sorry, can you repeat that? I didn't hear. Ada construction bawah. KS, are you making a difference? Oh, heavy. You're giving me a heavy question. Adakah kita making a difference? Saya rasa reflection selepas tahun KS ni, which by the way, it's first March will be setahun. So, a couple more days, KJ. This is our final episode before the 1 year anniversary. Wow. Maybe a good question to close it off. I think we are dan ini bukan dalam soal angkat bakul ataupun rasa diri power dan sebagainya, tidak, tapi somehow ada kelompongan dalam diskurs, dalam perbahasan dan perdebatan baik di media sosial ataupun dunia hakiki bila bercakap tentang isu-isu semasa dan politik. Dan saya rasa kita menyumbang, bukan satu-satunya, tapi kita antara yang menyumbang kepada satu perbincangan yang lebih seimbang, yang tidak partisan, yang masih lagi pedas apabila ada ketikanya, tetapi secara keseluruhannya adil. Dan disebabkan itu mungkin kita mendapat satu following yang ada, yang setia, dan kita berterima kasih. The other part I wanted to say ialah ia juga mungkin menarik bagi sebahagian kerana ia adalah perbualan. Ia bukan bacaan skrip. Mungkin ramai tak tahu di belakang tabir kita ada persiapan sedikit sebanyak nota dan sebagainya. Tapi KJ dengan saya tak pernah betul-betul bincang, ada pre-counsel apa yang kita nak cakap, cara kita nak cakap dan sebagainya. Jaranglah kita akan buat perkara itu. Dia lebih free flowing conversation. Dan saya rasa conversation ni adalah tema yang sangat menarik bagi ramai orang dalam apa-apa topik pun. Baik sukan, baik politik, baik benda yang berat, benda yang ringan. People like conversations, and I think we are kita membawa perbualan dan perbincangan yang menarik bagi sesetengah pihak, and in that way we're making a good difference. Yep, I agree, and ada juga beberapa rakyat Malaysia yang saya tersempak di sini di UK, dan perkara pertama yang diorang sebut kepada saya adalah KS, dan mereka sangat happy kerana kita telah mulakan KS, bukan hanya kerana topik politik yang dibincang, tetapi saya rasa lebih kepada, and this is not us educating people, it's also us educating ourselves, that we are contributing towards not just discourse yang disebut oleh Syaril, but for everyone involved, siapa yang dengar, siapa yang termasuk di kita sendiri, to get educated on issues, which I think is important in a democracy. And kita mencerna pemikiran antara kita pun. Sebab banyak kali bila kita komen atau ulas, ada ketika kita ada pendirian yang jelas, yang final. Ada juga kadang-kadang KJ yang kita belum lagi landing. Apa sebenarnya pendirian tentang satu isu, tapi kita membuka diri kepada vulnerability untuk berbincang suatu perkara yang kita sendiri belum sampai ke titik akhirnya. Dan itu adalah cerminan realiti di kehidupan masyarakat. Not everybody will have a view on something on day one. But it's a journey. Dan kita mungkin menyumbang kepada perjalanan tersebut. Mungkin last thing KJ on a reflection lah how we go from here lah. Kita dah jelaskan tentang Kindred Stories. Satu lagi jenama podcast yang lebih berkenaan dengan perbincangan, perbualan bersama dengan tokoh-tokoh dunia global yang orang Muslim. Bercakap tentang kehidupan mereka, pengalaman mereka sebagai orang Islam. Itu salah satu jenama. Tetapi untuk keluar sekejap sendiri, mungkin tak salah kita buka kepada pandangan dan komen mungkin selepas ni di media sosial, boleh tanyalah apa pandangan ataupun cadangan daripada penonton dan pendengar on how we make the second year, tahun kedua, better dari segi keluar sekejap. Dan mungkin ada idea-idea baru. Ada juga idea-idea lama yang kita tak buat KJ. Macam ada pernah cakap kita patut konsisten dalam recommendation buku
ataupun artikel which mungkin kita kilaf sikit, tak banyak buat perkara itu. Mungkin kita kena ingatkan diri sendiri. Ada lagi komen-komen lain tentang guest yang perlu kita jemput dan sebagainya. So mungkin untuk pengakhiran tahun pertama ini kita nak buka pandangan dan cadangan. Boleh share dalam komen di YouTube ataupun dalam cepatlah aku nak tidur ni. Okay. Have a good night and alright. See you back in Malaysia. Tak lama lagi kan? Tomorrow I'm coming back. Okay. Alright, okay. I'll see you soon. Take care. See you. Okay. Bye. Good night.